Kembali lagi dalam Punyo TV. Kali ini aku ingin share sedikit pengalaman aku jumpa dengan pakcik cleaner yang merupakan seorang Tan Sri. Bayangkan betapa humble pakcik itu sampai tiada orang sedar pun dia itu Tan Sri. Mungkin ramai lah orang tahu, tapi kita orang yang orang baru ni, siapa sangka kan. Okey, ceritanya macam gini kan. Selepas saja time tu di PPUM, bini aku barulah bersalin. Baru bersalin, jadi adalah dia punya uri tu kan. Uri tu perlu ditanam. So aku pun macam mencari alternatif lah, di mana sebenarnya mau tanam uri, di mana tempat yang terbaik. Pasal orang bagi tahu lah, okey, tanam di masjid. So kita orang pun pergi keluar lah, keluar dari PPUM tu mencari tempat, cari sana cari sini. Kira macam kalau boleh macam tepi-tepi jalan gitu tanam uri. Tapi macam bagus kah tanam tepi-tepi jalan. Takut nanti uri tu kan macam sahabat kepada kita punya baby. So kalau kita tanam suka hati nanti macam kurang elok lah. Jadi orang prefer dekat dengan masjid. So cari punya cari, jumpalah satu masjid ni kan. Satu masjid ni cuba untuk tanam situ lah. Dan kita orang pun curi-curi untuk tanam tu, sekali tengok ada uri orang lain terbuka. Bila uri orang lain terbuka tu, kita orang terus tanam balik, tutup. Pas ni lah macam rasa kurang sedap lah. Kan itu without any permission kita orang cuba tanam kan. Pas tu macam kurang sedap juga hati ni tau. Suka hati yang mau tanam. So lepas tu kita orang korek balik, carilah, cari siapa-siapa yang tengah bertugas di masjid tu. Carilah, tengok ngam-ngam ada seorang pakcik cleaner ni. Dia macam busy lah membersihkan tempat tu, apa semua menyapu. Kita orang macam curious lah, macam boleh tanya dia ni. Oh iyalah, better tanya dia ni. Mana tahu dia lagi tahu kan mana mau tanam kah. Lepas tu jumpa lah kan. Assalamualaikum pakcik. Lepas tu dia pun waalaikumsalam. Dia pun approach kita orang macam Have a seat first. Introduce yourself, and then explain about what do you want. Wih, cakap English pula. Oh, bukan main pakcik tu lagi ya. Dia suruh macam, yalah belum sempat bertanya lagi kan. Macam kita orang respect lah. Macam assalamualaikum pakcik. Kami mau tanam uri. Bolehkah bagi permission kami tanam di kawasan masjid ni? Oh, what is uri? Oh, macam gitulah dia punya expression. Okay. Before you ask any question, I want you to sit down first, and then you can ask a question after that. Wow, memang sedap dia punya English. Lepas tu dia pun suruhlah kami ni duduk. Lepas duduk tu, dia pun tanyalah seorang-seorang. Time tu ada aku, Ruzaini dan adik paraku, Hasif. kami tiga orang lah ni, jadi mangsa. So introduce lah masing-masing macam my name is Muhammad Izzuddin. What course are you? My course is in architecture. I'm working with that. So seorang lagi, I'm still studying in electrical engineer. Oh, I'm working with animation. Oh, good. We have to be knowledgeable. We have to be apa? Menimba ilmu. Menimba ilmu selalu. Because don't miss a thing to study and work. Macam gitu lah, dia beritahu. Lepas tu dia tanya lagi, ada seorang ni. Tanya Ruzan ni, are you going for your master? So Jai pun jawab lah, InsyaAllah. Oh, good. So what are the question? Nah, baru dia cuba tanya pula question tu. Okay, we are trying to find a suitable place to tanam the uri, because macam kita orang sendiri pun tak tahu nak explain uri tu. Uri tu dalam bahasa Inggeris apa? Jadi macam we want to tanam the uri within the masjid area. Maksud dia pun macam, what is uri? Dia tanya lah, uri. That things apa? Coming up from the baby born punya ni, like an oxygen to them. Entahlah, lebih kurang itulah. Aku lupa sudah sebab kira 2 tahun lepas juga peristiwa ni berlaku. Time tu ialah memang tengah serabut apa semua tuan. Lepas tu dia pula bercerita pasal dia. Dia bercerita macam, okay, I love to give you some advice about my experience from the beginning of my life, because you know that I am now 94 years old. 94 years old. Here's my business card. Dia bagi seorang-seorang business card. Pasal kita orang pun buka lah business card, tengok macam rupanya dia Tan Sri Hanafiah. Merupakan pengasas Felda, tabung haji. Banyak lagi jasa-jasa dia. Memang orang yang sangat respected, orang yang sangat power. Okay, berbalik pada cerita tadi.
dia pun cerita lah dia punya pengalaman. Pengalaman. Lepas tu dia cerita lagi yang dia ni sebenarnya classmate kepada Tun Dr. Mahathir masa entah tahun bila tu. Sebab umur dia orang sebenarnya hampir sama juga. I think lah sama. Mahathir dengan dia ni Tan Sayyidnya Fia ni 94 juga. 94 or 95 macam tu lah. Lepas tu dia try untuk cerita dia punya experience lah. Dan dia cerita yang dia ni merupakan seorang first Malay Standard Chartered Accountant. Oh betul lah. Dan dia ni lahir di apa ni, pada 16 April 1927 di Yan Kedah. Selepas beliau study di England dan Wales, mungkin terlalu lama menggunakan bahasa English, beliau dengan rakan-rakan dia menubuhkan firma Perakaunan Bumi Putra yang pertama. Seterusnya mengembangkan kerjaya sebagai pengarah urusan lembaga urusan tabung haji dan pengurusi lembaga pemasaran pertanian persekutuan FAMA. Yang pertama tabung haji FAMA, lepas tu pengasas FELDA. Haji FAMA FELDA. Wish. Lepas tu beliau juga sebagai pengarah Malaysia Building Society Berhad, ahli Kongres Ekonomi Bumi Putra, pengurusi jawatan kuasa akaun awam, Presiden Dewan Perniagaan Melayu Malaysia, Pengurusi Dewan Perniagaan Malaysia, Presiden Malaysian Friendship and Trade Center Taipei. Oh banyak lah. Pengurusi Executive Bank Bumi Putra, Pengurusi Southeast Asian Bank Limited Mauritius, Court of University of Malaya, Board of Governors, Industrial Arbitration Tribunal. Kini beliau menyandang jawatan sebagai pengarah City Credit Investment Bank Labuan. Oh, memang dia punya jasa tu sangat tinggi lah. Dan beliau juga telah dianugerahkan pingat dan darjat kebesaran, antaranya ialah Panglima Mangku Negara oleh DYMM, Datuk Setia Diraja Kedah oleh KDYMM Sultan Kedah, Ahli Mangku Negara Setia Diraja Kedah, dan menerima pencapaian anugerah sepanjang hayat dari Institute of Chartered Accountants di England dan Wales. Wow. Dan beliau juga merupakan tokoh Melayu terbilang sempena sambutan UMNO ke-71. Baik. UMNO, okey. So, ini last word daripada dia lah kan. Sebenarnya, kita orang ni krem sudah kaki ni kan bercerita dengan dia banyak betul. Dia punya macam-macam lah dia cerita pasal diri dia ni. Dia punya pencapaian. Lepas tu dia beritahu lah last kali. Okey. I'm telling you my achievement because I want you to achieve something. Although you achieve this thing and this thing and this thing, you can achieve everything, but don't forget, never forget that all your achievements starting because of Allah. And never forget, always pray, jangan lupa sembahyang 5 waktu. Itu yang dia paling ingatkan, because if you forget that, you couldn't achieve anything. So itu yang dia beritahu lah. Kita orang macam sentap sikit lah bila dengar tu, macam Okeylah, betul lah. Memang betul lah. Sesuatu kejayaan itu starting daripada kita membetulkan diri, membetulkan akhlak, membetulkan cara sembahyang kita, cara kita mengenali Allah. Lepas tu baru kepada kita punya kejayaan. Maksudnya kita pergi kepada situ dulu, pergi kepada Islam dan agama kita, baru kepada kejayaan kita. Bukan berasaskan kepada kejayaan dulu, baru agama. Kalau itu, kita akan pentingkan keduniaan sahaja. Wuih, memang pedas lah apa-apa yang dia punya kata. Last kali, tidak apa-apa hasil untuk tanam uri di masjid tersebut. So, last kita orang pun balik pergi PPUM dan kita orang baru realize ada masjid di situ. So, kita orang try untuk tanam situ lah. Bila try untuk tanam situ, tengok macam ada banyak juga kesan orang tanam area dia punya pasir tu lah, area dia punya rumput, dan disediakan cangkul lagi. Aduh, mana tahu dari awal tadi lagi kita orang tanam situ. Ini sudah hampir maghrib baru kita orang tanam uri tersebut, dan alhamdulillah selesai sudah tanam uri tersebut di kawasan PPUM sendiri. So, itu saja perkongsian untuk hari ini. Thank you for watching. Jangan lupa subscribe.